Okay, gini. Nampak. Kita buka ya. Makna yang lain. Macam ni orang buat. Ye, dapat haru tu. Ye. Kotak dia. Kemat. OMG. Cantiknya. Ini button mikrofon. Wow. Tak boleh buka. Boleh. Letak. Oh, ni cermin Oh, macam mana letak dalam ni barang dia? Buka skru. Oh my god. Cantik. Inilah nama dia, treasure. Ada bling-bling. Alang tak dapat kongsi. Treasure. Bye. Lupa. Orang tengok lampu tu. Oh, alah. Itu. Dah, mana pergi? Oh, ni. Ini mood 1. Okay, ya Allah, cantik gila. Oh my god, dengan bling-bling dia. Mood 2. Dia dim. Wah, dia tutup lampu. Okay, ni mood 2. Okay, mood 3. Okay, hi. So, few days ago, ada perasan ada benda ni tau. And turns out, this one, dia boleh charge, which is tak perlu pakai bateri pun kat bahagian bawah ni. So, you don't need a battery. Kalau macam pergi konsert, ada power bank dan sumbat dengan ni, dah ada warna. So, let me show you cara-caranya. Okay. Kita cucuk sahaja. Boleh tak cucuk satu tangan? Okay, boleh. And then dah cucuk kan? Ni dah cucuk dah. Then you just tekan. Cara. Oh my god. Asal lawa. Then dim. So you just need power plug je. Kalau ada power bank, pakai power bank. Nampak tak corak dia? Ni jenis macam ni. So yeah, inilah dia Lightstick treasure yang ditunggu-tunggu. And berbaloi lah. Memang Lightstick pricey kan, tapi berbaloi lah. Rasa macam ada upgrade, ada benda tepi ni. And then
berkualiti. Semua tak ada rosak. Semua okey, cantik, and don't need a battery pun boleh. So memang jimat gila. Kalau macam this one, okay, like this one, Mina punya ni lama mak kau macam kalau macam ni dia bateri je. Tahulah musim berapa punya, sebab yang Wina punya lightstick pun dia dah upgrade. So ya, ada kat sini. So letak atas ni, cabut jap. Ini letak dekat sini, belakang pokok ni. Itu dia terzorok lah sikit. Takut sebenarnya. So Wina. Okay, itu je. Bye.